Okay, sebelum ni kita dah tengok tentang HTML style, HTML style. Okay, jadi kali ni kita akan tengok tentang HTML formatting elements. Okay, so untuk setiap teks ya, so untuk setiap teks yang kita jadikan ni sebagai content dalam HTML. Okay, so HTML dia treat for text ni dia a few elements lah. So contoh special types of text yang kita boleh format sebagai special format. Okay, kita ada a few kat sini. Contoh kita dah set, kita ada bold, okay, strong, italic, emphasize ataupun dalam format kita akan tulis sebagai EM nanti. Okay, so kita akan ada small, delete, insert, okay, mark, subscript dan juga superscript. Okay, so ini contoh output yang kita dah siap bila kita dah siap coding HTML tu lah. Okay, contoh yang dah siap. Okay, untuk mulakan dengan HTML formatting, okay, jadi kita akan buka, saya akan buka Visual Code Studio. Okay, okay, so sekarang kita akan buat file baru lah. Okay, file baru, namakan dia sebagai formatting.html. Okay, HTML. Okay, jadi kita akan start dengan HTML structure. Okay. Title. Title kita letak HTML formatting. Dan terus kepada body element. Okay, body element. Dan segala content kita akan letak kat sini lah, between body element. Okay, so setiap structure ni sepatutnya dah sampai stage ni, sepatutnya semua dah boleh ingat lah dia punya structure, HTML, head, title, body. Okay, okay, kita akan tengok bold. Okay, paling simple bold, italic dan juga satu lagi underline tak silap. Okay, baik. Kita contoh balik sekali lagi. Okay, bold and italic. Okay, so dekat sini kita ada empat elemen ataupun empat formatting yang berbeza. Tetapi dua ni, okay, nampak macam sama. Okay, bold and italic. Okay, kita start dengan bold. Okay, formatting dia adalah dengan huruf B. Tagging dia adalah B untuk bold. Okay, so this text is bold. Macam tu je. Okay, macam tu sahaja. Okay, kita teruslah. Kita terus dengan strong. Strong. Okay, this text is strong. Okay, so bold and strong. Save. So formatting, dekat mana kita punya file formatting? Finder. Okay, dekat personal project. Formatting. Itu dia. Nampak? Okay, nampak? Kita nak okay, ini adalah bold dan ini adalah strong. Okay, kita nak turun di bawah sikit, bawah satu baris lah. Tambah break dekat sini. Save. Okay, begitu. Cantik lah. Okay, kenapa mesti ada bold dan kenapa mesti ada strong? Okay, anggap je macam ni. Bila content dalam HTML ni kita nak upload di web ataupun di internet, ni adalah web lah. Okay, kita nak upload dia online supaya people, user atau public tu boleh search kita punya content. Okay, this one, this bold, okay, this strong HTML, okay, tell search engine that this is important. Okay, compared to bold, okay, bold is just formatting kepada text which is to enlarge ataupun make the text thicker. Alright, tapi untuk element strong, okay,
It tells search engine that this is important content. Faham ya? Okey. Begitu juga dengan italic. Okey. So kalau kita letak italic, this text is italic. Okey. Kita tak siap-siaplah. Break kat sini. Then EM emphasize. Okey. This text, okay, is emphasized. Alright, kita break, okay, cantik eh. Sini pun kena break lah. Okay, save. Okay, nampak? Konsep yang sama seperti di atas ni, bold and strong. Cuma dekat sini italic lah, dia condong. Italic, text dah akan condong. Okay, so this is style for a text that I so dia akan buatkan text tu condong rupa sahaja. Okay, this one emphasize, it tells search engine, dia akan bagi tu search engine contoh macam Yahoo, Google, Bing, MSN dan segala search engine yang ada, mengatakan ini adalah penting. Okay, strongly emphasize this content to search engine. Okay, faham ya antara bold, strong, italic and emphasize. Kenapa mesti ada dua beza? Okay, jadi bila kita nak create content HTML, so kena pandailah beza. Kita kena bezakanlah. Bila nak guna bold dan bila nak guna strong. Begitu juga dengan bila nak guna italic dan juga bila nak guna emphasize. Okay, so kita pergi ke formatting yang berikutnya. Okay, kita start dengan apa yang contoh satu lagi bagi saya tengok tadi. Okay, apa tu? Small formatting. Okay, kita guna apa ni? Saya guna apa? H2 tadi. Heading. Saya guna heading. Okay, saya guna heading and kita akan trigger small text. Okay, dalam heading tu. Alright, kita start dengan Visual Code. Okay. So kita guna heading tu. Okay, kita nak dapatkan text tu besar. Okay, dan kita kecilkan text in between heading tu tu. Alright. Okay, HTML. Alright, simple. Okay, open, small. Okay, ni text dia. Okay, nampak eh? HTML small. Okay, kita ambil sini for formatting. Oops, formatting. Okay, ini text rapat sikit. Okay, ada space. Okay, tengok hasil dia. So, maksudnya HTML ni headings 2 tapi between small formatting ni, text small ni dia akan mengecil. Okay. Nampak? Small. Okay. Apa beza kalau kita tak letak small in between? Okay. Kita padam lah. Oh, tak payah padam lah. Kita tengok apa hasil dia kalau kita bezakan kedua. Oh, sorry. Saya nak copy ni. Comment C, paste. Cuma kita delete yang ini. Delete. Okay, small. Save. Kita bezakan antara dua. Beza kan? Okay, yang atas ni. Okay, yang atas ni kita compare side by side. Okay, pesan. Okay, ini gunakan small formatting. Nampak? Kecil sikit daripada yang bawah ni kan. Okay. Okay. Itulah beza. Okay. Guna small. Alright. Kita besarkan lah. Cuma nampak. Okay. Kita letak. Kita cukup. Ni pun besarkan. Okay. Cantik. Okay. Seterusnya kita gunakan mark element. Okay. So mark element ni kita nak menggunakan konsep highlighting. So, kita akan visualize text tu adalah penting ataupun sentence tu penting.
Okey. Okey, macam kita guna highlighter lah. Yang dekat buku teks. Okey. Saya guna balik lah. HTML. Okey. Simple. Letak saja mark. Okey. Okey, mark elemen ni. So, tambah. Okey, tu saja. Okey. Text in between mark elements ni tindakan konsep dia adakan highlighted lah. Okey. Nampak? Okey. Kita kena letak satu space. Save. Mana? Okey, ni dia. Okey, cantik lah. HTML mark formatting. Okey, so M-A-R-K, mark, dia akan highlight text yang between elements tu. Dia faham lah kan? Seterusnya, delete element. Okay. So, delete element ni digunakan bila mana kita dah content creator dah write something on web, dia dah publish. And then untuk kekalkan authority kepada writer tu, contoh lagi dia, kita nak delete satu sentence, tapi kita nak kekalkan authority untuk content tu, kita tak boleh delete terus. Okay, kita gunakan delete. Okay, kita akan guna delete. Jadi, dia akan highlight macam ni lah. Okay, which is, macam ni this one, sorry. Dia akan strike that text. Okay, blue ni, dia akan strike that text. Ini that the text already written, tapi atas sebab kesilapan ataupun technical error ataupun technical writing, kita padam tapi kekalkannya. Kita mana user tahu itu silap, blue ni silap tapi digantikan dengan red. Okay, authority tu adalah, maksudnya dia dah tulis silap tapi dia mengaku silap dia, dan dia tambah ada strike delete and this text and gantikan dengan yang baru. Okay. Okay, macam nak buat? Okay. Saya guna paragraph lah. Seperti itu text. Okay. Paragraph. Okay. My favorite food is what? Noodle. Okay, noodle. Okay, so asalnya, contoh kan, TikTok contoh. Okay, asalnya sinilah. Okay, asalnya saya type noodle, tapi atas sebab-sebab saya rasa bukan masakan ke, my favorite is not noodle but rice. Okay, so sebelum ni orang dah tengok kan, apa ni, content ni kita dah publish. Ramai user, public dah tengok. So, kita tak boleh simply delete. Okay, kita type je delete, which is delete. Okay, letak balik dalam ni. Okay, what is the new text? Okay, rice. Save. Just strike and this is the real things. Okay, very simple. Next one is insert. Okay, the edit text lah, paragraph. So kenapa kita dekat sini, kita atas ni kita break, ni tak break. Okay, sebab paragraph dia akan automatically create a new lines punya below the previous lines. Okay, my color is red. Okay. Okay, kita nak letak dekat mana color. Okay, insert ni ke penekanan lah. Insert. Okay, tak katanya. So color tu kita akan underline. Nampak? Underline eh, insert.
Okey. Satu lagi nak pakai underline ni lama eh. Kita pakai yang lama je. Nak tengok apa beza dia. Okey. U for underline. Okay, ni lah ni boleh-boleh efek yang sama. Save. Sama kan? Okey, atas ni guna insert, atas ni guna underline. Alright. Kemudian subscript dan juga superscript. Okey. So subscript dan juga superscript. Okey, kita akan tengok subscript dan juga superscript. So, apa benda sebenarnya subscript dan superscript ni? Okey, subscript adalah satu formatting yang kita akan tengok teks tu slightly lower than normal text. Superscript pula slightly higher than normal text. So, bila nak guna? Biasanya superscript dan subscript ni kita akan guna bila kita melibatkan contohnya formula-formula ataupun kata-kata apa ni matematik ataupun apa saja ayat yang menggunakan satu konsep contoh kuasa 2. Okey, kuasa 2 biasa kita letak 2 kuasa 2, 2 tu memang yang kuasa tu atas kecil lagi daripada normal text kan. Okey, itu kita guna superscript lah. Okey, itu satu contoh lah. Okey, so macam nak kita nak guna. Okey, kita start dengan subscript dulu. Paragraph. This is okay. SUB for subscript. Okay. Subscripted. Okay. This one. Kita type. Text. Save. Okay. Dan kita teruskan pergi ke superscript. Okay. This is SUP untuk superscript. Okay, beza subscripted and superscript. Jadi superscript ni teks yang ke atas, subscript pula yang di bawah. Okay, ingatlah super ni kalau macam Superman tu, ingat contoh lah analogi. So, nak ingat senang, sub ni macam subway bawah tanah, superscript ni lah macam Superman, dia selalu terbang ke atas lah. Jadi subscripted bawah, superscript ke atas. Okey. Kita kena bayangkan analogi macam tu. Okey. Super scripted. Okey. And text. Alright. Apa jadi? Of course lah. Ke bawah tanah, ke awan. Okey. So, subway, Superman. Okey, itu analogi. Untuk senang ingat lah. So, subscripted and superscripted. Alright. Kalau tak nampak contoh, kita gunakan satu contoh lagi lah. Okay, kalau tak nampak penggunaan dia. Subscripted eh. Okay. The formula for water is apa? H2. Bawah ke atas eh. H2O. H2O. H2O kan? Oh, ni kecil kan? Okay. Okay, H2O, O tu bawah eh. Subscripted. Sub. Okay. 2 ni letak ke tepi. Okay, cantik kan? Apa jadi? Nampak? Okay. Hasil dia macam ni. Contoh macam ni. Okay. Kalau superscript, dia ke atas. Okay. Alright. Jadi kita dah, saya dah save. Saya dah save under formatting. Okay. So GitHub. So this new file saya akan upload ke public my personal project lah. So kalau nak tengok contoh dia, boleh terus download personal. Alright. Okay, untuk next video kita akan jumpa untuk quotation. Alright?